Hai, Assalamualaikum. Saya Nazim Nasir, pemilik pada Amitech Solution. Bermulanya Amitech ini daripada minat saya yang mendalam dalam teknologi dari bangku sekolah lagi. Dari dulu, kawan-kawan dan keluarga selalu hantar komputer, laptop kepada saya untuk repair. Amitech tercetus apabila PKP masa bulan 3 tahun 2020 sebab ramai yang memerlukan komputer dan laptop untuk bekerja di rumah dan kelas online. Di Amitech Solutions, kami menawarkan beberapa jenis servis seperti membaiki laptop, komputer, custom gaming PC dan untuk komputer-komputer kerja harian. Apa yang uniknya dengan Amitech Solutions ini adalah kami menawarkan servis yang cepat, murah dan kualiti yang terbaik. Kalau nak cari Amitech Solutions, boleh cari kami di Facebook Amitech Solutions atau di IG amitech.my dan WhatsApp kami di nombor telefon yang tertera. Lokasi perniagaan kami di Taman Seri Gombak dan UTC Keramat. Kami menyediakan perkhidmatan delivery dan pick up di sekitar Lembah Kelang dan Kuala Lumpur.